Sebelum aku mula, aku nak ucapkan terima kasih kepada Hey Hairi dengan sumbangan sebanyak RM6 dengan komennya, "Bang, doa saya dapat jodoh dan diluaskan rezeki. Amin. Semoga awak dipercepatkan jodoh dan Allah SWT murahkan dan luaskan rezeki awak melimpah ruah, masya-Allah." Seterusnya daripada Nizam Bull dengan sumbangan sebanyak RM9.90 dengan komen dia adalah, "Doakan saya dipermudahkan urusan dunia akhirat. By the way, all the best Kimi. Thank you so much. Semoga Allah mudahkan urusan awak dunia dan juga di akhirat, dan terima kasih banyak-banyak atas komennya." Seterusnya daripada Muhammad Syazwan dengan sumbangan sebanyak RM6 dengan komen, "Terima kasih. Semangat bro. InsyaAllah saya akan terus bersemangat menghasilkan konten untuk menghiburkan anda dan juga memberikan seberapa banyak input yang saya mampu." Jadi bagi korang yang lain yang ingin juga untuk sumbangkan super thanks ini, aku sangat hargainya dan insyaAllah aku akan persembahkan konten yang terbaik untuk korang lepas ini. Tapi sebelum itu, kepada korang yang belum lagi subscribe, jangan lupa untuk subscribe dan menekan bell notification button supaya korang tak ketinggalan video-video dari aku. Follow TikTok Kimi Skoverto untuk mendengarkan fakta-fakta dan teori-teori pendek dari aku. Sekiranya korang nak bagi hadiah kepada aku, jangan lupa untuk komen dengan nilai sumbangan super thanks seikhlas hati korang. Join membership yang bernilai RM5 sebulan untuk sertai 10 giveaway, access to one quality content dan menonton 1 jam awal video chapter review setiap bulan. Ayo kita bantu channel ini berkembang setanding dengan channel-channel curi yang ada di seluruh dunia. Say with me guys, Ikuzo Yarodomo. Joy orange, joy apple, mangga dan jambu batu. Joy untuk satu, joy untuk dua, joy untuk semua. What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimi Skoverto and welcome back to my channel yang semestinya hanya akan borakkan berkenaan dengan One Piece. Alright guys, kali ni aku nak borak dengan korang berkenaan leaks One Piece chapter 1094. Sebelum juga aku dah borak dengan korang berkenaan preview 1094 yang mana dikatakan daripada preview itu yang kita akan melihat climax untuk pertarungan yang berlaku di Egghead ini. Dan sekarang leak yang baru ini juga telah aku dapat dari Twitter One Piece Spoiler, di mana dia menerima leaks ini dari Pew Peace berkenaan title untuk chapter 1094. Nampaknya kita masih tak tahu title untuk chapter ini, namun dia mempostingkan gambar Gorosei Saturn yang nampaknya ianya akan berkaitan dengan title chapter ini. Jadi jika title pun sudah berkaitan dengan Gorosei Saturn, Saint Jegarcia Saturn, adakah kita akan melihat Saturn sememangnya sudah mula bertindak dan masuk campur dalam urusan melenyapkan Dr. Vegapunk ini? Jika apa yang aku katakan ini betul, maknanya mungkin tak mustahil untuk kita melihat apakah jenis kekuatan yang ada pada Saturn ini. Dan yang paling aku tak sabar sekali adalah jika betul sememangnya salah satu Gorosei iaitu Jegarcia ini sudah mula tunjukkan kekuatannya, adakah kita juga akan melihat kemunculan dari Monkey D. Dragon di Egghead Island ini? Kerana kita tahu Dragon sememangnya satu-satunya karakter yang akan masuk campur sekiranya ia melibatkan world government. Tambah-tambah Gorosei pula tu. Jadi apa pendapat korang untuk leaks berkenaan postingan Jegarcia ini? Tambah lagi, sorry, satu lagi poin tambahan. Sebab apa aku cakap Monkey D. Dragon yang akan muncul? Yang melibatkan benda ni juga kan anak dia sendiri. Takkan dia tak mau turun padang. Tapi tak tahulah apa order akan twist daripada jalan cerita ini. Seterusnya dari Redon pula, dia mengatakan yang One Piece YouTubers will have a lot of works in next week, yang bermaksud minggu depan aku dan YouTubers One Piece yang lain dari seluruh dunia akan busy selepas ini disebabkan One Piece chapter 1094 ini. Jadi dari sini aku merasakan yang akan ada beberapa situasi yang cukup luar biasa dan sangat tidak dijangkakan akan berlaku pada chapter kali ini. First, maybe chapter ini ianya akan berkaitan dengan something new atau misteri baru yang akan di-reveal, diperkenalkan. Kerana kebiasaannya kalau manga One Piece dah tunjukkan satu misteri yang baru, contoh macam sebelum ni misteri Power Im Sama. Jadi tentunya keadaan macam tu akan menyebabkan YouTuber macam aku ni memang aku sibuk lah untuk berteori dan memikirkan tentang something new itu. Atau yang keduanya, mungkin dalam pertarungan Luffy versus Kizaru ini akan ditunjukkan satu teknik yang baru dari Luffy maupun Kizaru sehingga kan ia mampu menyebabkan kita yang membaca manga One Piece 1094 akan terpegun. Atau juga kita akan tunjukkan babak di bahagian yang lain pula yang mana ia berkenaan organisasi Cross Guild. Sebab lama juga kita tak dapat sebarang info ataupun liputan berkenaan tentang organisasi ini. Malah kalau kita
kita selidik dan kaji betul-betul, kita dah dapat lihat pertarungan yang berlaku antara Yonko Shanks melawan Captain Kidd dan krunya. Lalu kita juga dah melihat Yonko Blackbeard Kurohige menentang Trafalgar di Waterloo bersama-sama Heart Pirates-nya. Dan sekarang juga kita dah melihat pertarungan dari Yonko Luffy melawan Admiral Kizaru. Jadi tak mustahil adegan selepas ini kita juga akan tunjukkan dengan pergerakan dari Cross Guild ini. Tapi dari pernyataan ini bukan bermaksud Yonko Buggy akan melawan seseorang selepas ini. Halah, Buggy kalau nak lawan memang kena kitai lah jawab dia kan. Cumanya aku yakin aksi dan tindakan dari Cross Guild ini pasti akan ditunjukkan. Yalah, sekarang boleh dikatakan semua Yonko Pirates dah bertindak dengan misi masing-masing. Cuma Cross Guild ini sahaja kita masih belum tahu dengan jelas apakah yang mereka sedang lakukan saat ini. Ya, mungkin kita tahu direction kita punya Yonko Buggy dia nak apa kan, nak cari One Piece katanya, dan dia telah kobarkan semangat dia punya kru dia yang lain untuk ikut serta untuk misi mencari One Piece. Tapi kan yang lagi 2 ekor tu tak setuju. Dracula Mihawk dengan si Crocodile tu kan tak setuju. So kita tengok macam mana direction yang akan Cross Guild ini lakukan setelah ini. Ditambahkan pula Cross Guild ini boleh dikatakan satu-satunya organisasi yang sangat berani melawan Marine. Kan mana ada lagi sebelum ini pirate yang meletakkan bounty untuk Marine. Cuma Cross Guild ni je yang berani. Jadi aku harap info tentang Cross Guild ini akan dimunculkan maybe bukan 1094, harapnya chapter-chapter yang mendatang setelah ini. Lalu dari leaks yang aku dapat dari akaun Twitter yang lain seperti Ahmad Salman, dia mengatakan the chapter is very good, we were getting close. Dari leaks yang aku dapat ini memang tak sabar dah nak tengok dan lihat apa yang akan berlaku dalam chapter 1094 ini. Adakah ini pengakhiran untuk Admiral Kizaru ataupun Luffy dan krunya hanya melarikan diri terlebih dahulu? Tapi nampaknya agak susah untuk Luffy melarikan diri sebab kita tahu yang Vega Force 1 sudah pun musnah setelah Luffy yang melanggarnya akibat tendangan keras dari Kizaru sebelum ini. Dan adakah mungkin The Ancient Robot yang baru-baru ini hidup dan aktif semula disebabkan the Drums of Liberation daripada Sun God Nika, Luffy the Baka Sencho? Dialah yang akan membawa kru Mugiwara ini keluar dari Pulau Egghead ini. Dan aku juga ada satu info yang menarik untuk korang, iaitu sememangnya kita tahu Captain Kidd yang mempunyai bounty sama seperti Luffy, which is 3 billion berry, dikalahkan oleh Akagami no Shanks dengan Kamusari. Lalu Law yang juga bounty sama dengan Luffy dan Captain Kidd telah tewas di tangan Blackbeard. Dan adakah ini petanda Luffy akan kalah dengan Admiral Kizaru? Namun aku ada satu info yang menarik untuk twist dan counter pendapat ini, di mana aku merasakan Luffy sememangnya akan menang melawan Kizaru ini. Kita tahu yang Shanks adalah Yonko dan dia menang melawan Captain Kidd. Lalu Blackbeard adalah Yonko baru dan menang melawan Law, dan sekarang Luffy juga adalah Yonko baru dan dia akan menang melawan Admiral Kizaru sekiranya perlawanan mereka diteruskan sehingga ke penghabisannya. Kerana agak mustahil Luffy dengan Gear 5 dan kekuatannya itu dibuktikan setelah mengalahkan Kaido, di mana Kaido juga merupakan Yonko. Jadi agak tak masuk akal yang jika difikirkan Luffy akan tewas di tangan Kizaru ini. Kemudian kalau spread untuk chapter 1094 ini, kita akan dapat melihat gambar atau promosi dari satu lagi karya dari Oda Sensei yang bertajuk Monster. Dan berita baiknya adalah minggu depan tiada break. Jadi untuk next week kita akan dapat melihat One Piece chapter 1095. Jadi bagaimana pendapat korang tentang chapter 1094 yang akan keluar minggu ini? Dan maybe esok sekiranya hints seterusnya ataupun spoiler keluar, aku akan cuba usahakan konten hints atau spoiler 1094 ini kepada korang secepat yang mungkin. Alright, sekarang kita baca komen daripada Madi Karim. Mihawk ini mungkin akan menjadi watak penting ketika Final Wars nanti. Aku yakin yang Mihawk dan Cross Guild akan ikut serta berperang dengan World Government sebagai sekutu kepada lanun topi jerami ini. Alasannya, ketiga tokoh utama di Cross Guild adalah musuh kepada World Government. Dan kenapa Cross Guild akan bersekutu dengan topi jerami pula? Pasal Mihawk dan Crocodile sama-sama menyukai sifat si Luffy itu. Sebab itulah di video sebelumnya aku berteori yang Mihawk akan berhadapan dengan salah seorang dari Gorosei itu bersama dengan Dragon dan Shanks. Pasal pada era ini watak yang kuat dan baik di One Piece cuma mereka bertiga sahaja. Sementara untuk para veteran seperti Rayleigh, Garp dan Sengoku pula mungkin akan tag
tim melawan salah seorang dari Gorosei. Aku yakin yang SWORD juga akan ikut terlibat dengan Final Wars dan bersekutu dengan Luffy menentang World Government. Memang ramai yang akan terlibat dalam Final War ini mengingat ia merupakan perang yang akan menentukan masa depan semua orang di One Piece itu. Seterusnya komen yang datang daripada God Ucop. Ni bukan teori, just share pendapat. Harap Abang Kimi tolong sampaikan lagi detail. InsyaAllah lepas ni aku akan cuba untuk huraikan komennya, tapi kita baca dulu. Tak tahu kenapa tapi saya berminat dengan kematian Kuina. Okey, dalam data book One Piece, Kuina memang mati seperti dah ada di manga. Kalau ikut manga mestilah rasmi dari Oda Sensei kerana dia selalu melihat dulu data book sebelum rilis, yang membuatkan saya bertambah menarik juga disebutkan Sabo juga mati. Mungkin yang ada dalam data book ini adalah informasi sementara kerana sesuai dengan kita ketahui dalam manga. Okey, dan intro. Berbalik pada sekarang di Egghead, sekarang setelah CP0 dan Saint Saturn datang ke Egghead, mungkin ada pergerakan dari pangkalan G14 yang ada dekat pulau itu tidak akan duduk diam, terutama adalah Tashigi. Teorinya semua akan terbongkar ia adalah Kuina serta pimpinan dari pasukan SWORD. Oda Sensei pernah menggambarkan kru Mugiwara dalam bentuk haiwan seperti Luffy adalah monyet dan Sanji adalah kambing, seperti hanya Zoro yang digambarkan dengan dua binatang iaitu ikan hiu dan harimau. Zoro jelas adalah ikan hiu, pertanyaan siapakah harimau? Nah, pada cover chapter 1033 saya rasa spoiler paling jelas membongkar siapa Tashigi dengan tajuk Shimotsuki Kozaburo atau Kuina. Cover itu adalah foreshadow bahawa Zoro akan bertarung dengan Kuina. Yang lebih menarik lagi, nama Kuina dan Tashigi adalah spesies burung yang tidak boleh terbang seperti penguin di cover 1033 memegang satu pedang Kuina. Memukul Tashigi yang menyamar jadi Yu, cerminannya kepada Zoro, pemimpin SWORD identik dengan pedang. Cover chapter, lupa pula chapter berapa katanya. Tashigi mengajar Kobe juga menarik kerana ada rakun yang nampak macam sengaja tutup separuh kaki Tashigi. Boom! Jika Tashigi adalah Kuina yang berasal dari klan Shimotsuki, aliansi dari Kozuki cuba teka. Apa yang sinonim dengan itu? Yes, mesti semua boleh teka tatu apa yang ada dekat kaki Tashigi yang cuba rakun itu sembunyikan pada cover chapter itu. By the way, teori ini saya baca dari negara seberang dan saya cuba terangkan kepada bahasa Melayu. Maaf kalau maklumat yang saya sampaikan kurang sampai, just menarik cerita pasal Kuina dan Tashigi. Takkan sesaja Oda Sensei buat muka sama dan cara cakap pun sama. Thank you so much guys kerana sudi menonton dan melayan aku borak tentang Leaks 1094. Walaupun infonya hanyalah sedikit, tetapi korang sanggup menunggu dan support aku. Terima kasih banyak-banyak. And gang, that's all I have untuk perkongsian kita pada kali ini. And before I end, sedikit doa untuk kita aminkan bersama. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah detik nafas dalam hidup kami. Rahmatilah setiap derap langkah kami. Engkau mengetahui apa yang kami tidak tahu. Engkau tahu apa yang terbaik untuk kami. Rahmat di sebalik ujian, nikmat di sebalik musibah. Hakikatnya hidup kami sering teruji. Ujian itulah resepi kekuatan. Kerana dengan begitu kami akan selalu dekat denganmu, memerlukanmu, merindukanmu, wahai Allah. Kami bermohon padamu, ya Allah. Sesungguhnya Engkau maha mengetahui apa yang tersirat di sebalik hati ini. Engkau kurniakanlah kebaikan dan kebahagiaan pada kami di dunia maupun di akhirat. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi